Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah pokok mangga harum manis. Dan pokok ni bukan pokok di negeri Perlis, bukan pokok yang ditanam di negeri Perlis. Saya pokok ni saya jumpa di Sepang, Selangor. Dan buahnya banyak, ya. Buahnya pun besar. Dan hakikatnya pokok mangga harum manis ni boleh ditanam kat mana sahaja asalkan pokok ini ditanam, dijaga, dibaja dengan secukupnya dan pokok ni akan berbuah dengan begitu lebat. Ya, kalau kita tengok macam mana pokok-pokok ni boleh berbuah dengan lebatnya. Dan kalau kita lihat, ya, tengok ni buah dia memang besar, cantik dengan keadaan di tempat kita. So solusinya ialah kita boleh tanam pokok mangga harum manis ni dan tak perlu kita pergi ke negeri Perlis, sebab dekat sini kita boleh tanam dan kita boleh buahkan pokok ni asalkan kita jaga pokok ni, baja dengan cukup. InsyaAllah pokok ni akan terus berbuah. Sekian daripada Ilham Petani.